Okey, barang Shopee ya, barang Shopee baru nak buka. Ini lagi kita guna pisau. Okey, barang Shopee. Okey, tak pasti apa ini. Sorry jatuh, sorry. Okey, 5A2 ataupun 5AA. 5A2 ataupun 5AA ada 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Okey, cukup 20. 5A2. Siapa yang paling popular? Pakcik Bawang, popular ke tak? Okey, yang ni ya, yang ni NCP 1251, 5A2 juga. Oh, sorry. Yang ni bukan 5A2, yang ni Tak lama lagi. okey, ni pun sama, 5A2 juga. Tak tahu yang mana satu sama. Dalam ni ada 2 biji. Oh, terbuka habis ya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Lebih kurang 20. Yang ni 5A2. Okey, 5A2, 5AA semua sama. Itu mahal lagi. Dua, 4, 6, 8, 10. Okey, semua cukup.